Tuan yang beritual, mekanisma yang sedang dilaksanakan dalam membendung penularan COVID-19 ialah melaksanakan perintah kawalan pergerakan pemulihan ataupun PKPP di seluruh negara di mana semua sektor dan aktiviti yang dibenarkan untuk beroperasi perlu mematuhi standard operating procedure atau kita panggil SOP yang menekankan kepada amalan protokol kesihatan dan norma-norma baru. Sekiranya berlaku peningkatan kes COVID-19 di mana-mana kawasan, kerajaan akan mengetatkan kawalan di kawasan atau lokaliti tersebut dengan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat atau Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan bagi membolehkan pihak Kementerian Kesihatan Malaysia melaksanakan tindakan pencegahan, pemulihan atau mitigasi di dalam kawasan tersebut. Ternyata pelaksanaan PKP ini oleh pihak kerajaan telah berjaya menurunkan keluk penurunan wabak COVID-19 dan mencegah daripada berlakunya gelombang kedua sebelum ini penularan pandemik ini. Empat fasa PKP yang berakhir pada 12 Mei 2020 telah digantikan dengan fasa PKBB bermula daripada 13 Mei hingga 9 Jun 2020. Seterusnya Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP dari 10 Jun hingga 31 Ogos 2020 sebagai langkah exit strategi secara berhati-hati dengan pembukaan secara berperingkat hampir ke semua sektor ekonomi dan juga sosial berpandukan SOP yang telah ditetapkan. Mekanisme perurusan krisis negara yang dilaksanakan telah berjaya mengawal penularan wabak COVID-19 dan mengelakkan fasiliti kesihatan seperti hospital dan klinik terbeban dengan kes yang terlalu tinggi. Saringan COVID-19 yang kita teruskan hanya dilakukan ke atas mereka yang bergejala dan juga kontak-kontak rapat kepada PUS, person under Sebel, people or person under Sebelans yang positif dan tidak dilakukan ke atas semua penduduk di negara Malaysia kerana selagi tiada vaksin sesiapa saja pada bila-bila masa boleh dijangkiti oleh virus ini. Langkah pencegahan terbaik ialah dengan membudayakan dan mengamalkan norma baru, norma baru kehidupan seperti penjarakan sosial dan pematuhan kepada kawalan kebersihan seperti kerap membasuh tangan dengan sabun ataupun hand sanitizer. Terima kasih. Yang dipotong. Terima kasih metrislah kawalan utama pertama. 30 saat. Terima kasih Tuan-Istri Putera tampan. Isu pandemik COVID-19 adalah isu global termasuk Malaysia Meskipun saya akui bahawa kerajaan telah berusaha menantai lengkuk penurunan dari terus merepak dengan mengambil berbagai langkah Tetapi rakyat umumnya Nampaknya terus pimbang akan uh, kesan buruk yang akan mereka terpaksa menghadapi, iaitu kehilangan pendapatan dan tebakan udang yang terpaksa ditangkut. Saya ingin bertanya Yang Berhormat Menteri, adakah kerajaan uh, bercadang untuk menanjukkan tempoh baru moratorium bagi rakyat yang terjejas dengan uh, pandemik? dan bantuan secara hidup yang disebak semurut. Terima kasih. Sila Menteri, satu minit. Tuan dan Pertua, apa saja bentuk penambahan baikkan dari segi untuk mengurus dan terus mementeras penurunan COVID-19, kita sentiasa mengadakan perbincangan. Contoh, MKN bersidang, bersidang, bersidang setiap hari untuk menyemak contohnya performance oleh frontliners bagaimanakah kita perlu penambah baik untuk mengelakkan kerasahan masyarakat itu sebab saya sebutkan tadi kita akan mengadakan norma-norma yang tertentu yang kita sentiasa semak dan kaji untuk memberi keyakinan kepada rakyat yang mereka ini boleh bergerak dalam keadaan apa sekalipun dengan adanya yang kita tahu hari ini Covid-19 berada dalam masyarakat kita kalau kita lihat data hari ini Public health system di negara kita ini dengan izin adalah satu public health system yang amat yang antara terbaik di dunia. Apa saja spark yang kita hadapi, kita boleh berjaya membendung penurunan itu dan mengekang keluk-keluk seperti itu untuk diturunkan. Contoh hari ini rate of transmission ataupun Rt not kita, kita boleh mengurangkan kepada tahap 1.5. Jadinya kita saya sebutkan lagi, sentiasa dalam keadaan kesiapsiagaan. Dan kita memberi isyarat kepada masyarakat Contohnya Kalau kita ada kumpulan beramai-ramai Supaya kita jauhkan Kedudukan kita antara satu sama lain Menggunakan pelitup muka dan sebagainya Supaya kita boleh mengekang Orang kata itu rantaian Memutuskan rantaian COVID-19 Terima kasih Terima kasih Menteri. Speaker Tanyaan, soalan tambahan Manit. yang kedua saya jemput yang berhormat Jelebu. Saya nak tanya pasal darurat. Mike Mike, Mike, Mike. Sila je Lebo. Terima kasih speaker. Uh, Datuk Indah Pertua, kalau kita lihat Datuk Inder Pertua, punca COVID ni ada banyak faktor. Dan sekarang ni peningkatan COVID ini mendapatkan peningkatan yang sangat membimbangkan. Dikatakan Datuk Speaker, sebahagian daripada punca COVID ni adalah berpunca daripada PRK, Pilihan Raya. Terutamanya yang kita baru-baru lalui, PRN Sabah. Soalan saya Datuk Speaker, uh, PRK ni kita kena adakan. bila ada kosong-kosongan dalam 60 hari dengan izin kena adakan PRK ataupun uh, PRN dan sebagainya. Dan mengikut uh, peruntukan yang diperuntukkan dalam perkara 94. Tetapi boleh kita tak ada kalau kerajaan mengenakan darurat dalam perkara 150. Soalan saya Datuk Speaker, ada apakah pendirian kerajaan sekarang dalam uh, kita mengekang uh, COVID-19 ini? untuk menghalang sebarang pilihan raya di, diadakan dalam tempoh ini ataupun kalau kita kena adakan adakah pihak kerajaan mengenakan akta baru untuk mengekang uh, penularan covid dengan memendekkan tempoh kempen ataupun kita uh, mengenakan satu kaedah kempen yang baru supaya uh, penularan ini dapat kita sekat uh, secara total speaker terima kasih terima kasih ya sila menteri Tuan yang betul, kalau kita lihat hari ini antara sebab ada spike peningkatan COVID-19 adalah apabila kita berhimpun meramai-ramai. Ya? PRK melibatkan perhimpunan beramai, beram melibatkan kempen dan sebagainya. Tapi bidang kuasa untuk mengadakan atau tidak mengadakan PRK ada bawah SPR. Kerajaan sentiasa memantau. Antara usaha kita saya sebutkan sekali lagi untuk memasukkan norma-norma baru kepada masyarakat membolehkan agensi seperti Jabatan Suci SPR untuk mengkaji menyemak sama ada PRK boleh dilakukan atau tidak. Ya. Ini adalah bidang kuasa SPR dan saya tidak boleh nak untuk memberi maklumat yang lebih lanjut sama ada pilihan raya kecil atau pilihan umum boleh atau tidak dilakukan. Tetapi kerajaan sentiasa memantau sekiranya rakyat secara umum masih lagi tidak memahami norma-norma baru jika perlu mewujudkan akta-akta tertentu, kerajaan akan sentiasa mengkaji dan membuat perancangan dan mencadangkan kepada rakyat. Terima kasih.